Okey, pada malam ni tanyakan menunggu si veteran Bayu ya. Ya, PC. Betebiat. PC-nya PC itu wood PC. Okey, recording pada malam ni di sponsor by Babah BWN. Kopi Goji Extra now. Mesti sponsor sikit. Okey tak tahu, okey kah? Sosek hari ni, malam ni disponsored by Lord Sosek. Lord segala sosek. Bye-bye je, kami main sudah. Huh? Ilamat je babah ni. Okey, bisa je add si, si yang ada tu lah. Siapa nama ni? Si Sao. Ba, okey, sudah masuk. Okey. Eh, mana kopi? Eh, semua kau je? Offline lah. Offline dia? What the f... What the f... Kenapa ya? Kan, punca kan? Kan. Punca kan? Loading, loading game je. Aku rasa aku nak dah map ni, jadi ya download map ni lah. Kirakan. Dah apalah, aku quit. Aku cari server yang borang. Dah borang lah. The menu. First time kau main ni? Ano? Party. Party? Oh. Selama ni mi solo. Solo. Wow. Forever. Lonely forever. Mina suka tim, main sama tim lah. Macau. Kalau ada meme, boleh pergi ni. Hai, yang cuma teh. Eh, aku masih hitam lah. Kenapa yang masih hitam ni lah? Usulnya, Road to Tenetik. Tapi siapa okey siap? Ah, okey je. Mana mu? Capture and hold flex kan? Dia punya tu, alright. Tuan lah. Okey, hari ni lots of success. Jadi, tunggu sijol lagi ni soalnya. Oh, mana? Oh, okey. Tuk. Nah, ada hero sudah, ada hero. Alright. Sikit-sikit ni datang. Hero. Jagi man, you grow malam ini. Oh yeah. Aku malam ini sniping. Bunyinya ada ni gimana? Tami screen dia. Bye Joe. We're gonna have fun. Gelap ni. Apa hai? Alright. Okay, pack. Mana kau pack? Jauh-jauh kau pack. Don't worry, Peck. Don't worry. Aku snap dari belakang. Aku jadi STK. Don't worry. Oh, okay. Aku masih hitam. Aku masa ni bawah pokok. Sniping. Mengcover. Siap, Peck. Send. Enemy spotted. Send. Oh, that was nice. One. Luck. Sampat ni, Joel. Kau buat kopi. Sampat, eh. Apa? Sampat ni kalau kau kau deliver ke rumah aku sampat ni. Oh, lost sausage mati. Jok pack shot, nice shot. Eh, ada sudah. Apa ni? Patron Bayu tengkorak masa ni. Gila map ni pasar je. We have lost objective Duff. Oh. Okay, capturing D. Alright. Oh shit, enemy spotted. Arah rumah leh sniping aku. Back, help back. I need medic. Oh, tim lah sniping. Get back. I avenge your death. With a quick scope 360 skip. Mana si patron Bayu ni? Okay. Aku masa ni on the way A pulang. Alright. Enemy down. Aku masa ni on the way eh. I got your sick effect. Don't sausage, I got your six. Oh, ada enemy yang pakai kuda. Back, tolong aku back. Pala pakai kuda ya wah. Oh shit, mati kopek. Revive me. Oh, nice. Patron Bayu. I need coffee.
the boy. Another sniper. Oh shit, belakang ko. Ah, son of a bitch. Mati ko na. Aku nampak dorang di mana ya. Oh, atas, atas, atas. Oh, shit, kenapaan kau? Kamu di mana? Aku ready. Asyik, aku terbang yo. Kurang hajar. Medic. Alright, aku masuk kereta. Alright, let's roll out. Mana? Depan. Mana enemy? Enemy? Mana enemy? Aku tiba kapal terbang ah. Alright. Nak sampaian geng, aku punya senapang. Ah, okay, okay, okay. Ah, tahu ya. Alright, enemy down. Reloading. Enemy down. Paling kau terbang nih. Nah, matup eh. Jol, mana kau Jol? Patron Bayu. Reporting in. Aku dah nampak enemy di mana, masa ni. Patron Bayu. Get out of your feet, soldier! Oi! Jol, sini Jol! Wah, masuk Jol! Wah, menimbak sana Jol! Oh, ni menimbak. Pandai ya, pandai lari ke atas ya. Oh, tumbang eh! Nah, matup. Mana ni? Ada enemy parachute belakang tanik. Ya. Yeah. Oh. Ambil air pack. Come on. Watch the sky, boy. Eh, lawak. Enemy dah ni lagi dah. Ha, ni. Top kill ni. Aku reload. Oh, fuck. Kena bom, boy. Holy shit! Indah pagi. Yang penting tak ni mati sama-sama. Aku rasa di atas kali. Oh si ya, sniper kot. Belakang, sniper belakang. Aku bunuh orang. Lawa Jol! Selalunya kau ni bawah pulang. We are losing objective dog. Belakang tadi. Alright, got it. Oh shit, belakang aku seorang ada. I need to make a move. Ada orang belakang tu, nguyong. We have taken objective apples. Oh shit. Rasa aku punya CD terkeluar kali. Ha, relax. Kau ni legend CD terkeluar ni. Ada orang benda dia susah. Oh, ada seorang. Tapi rasa kena bunuh pelang tu dah. Dah, dorong.
door masuk sini. Belakang mau pack. We have lost objective. Enemy spotted around depan. Kedepatan. Enemy spotted, mati. Enemy down. Tank. Oh fuck my life. Dorong belakang kau, pek. Dorong belakang kau. Pek. Belakang kau, pek. Tank. Oh shit, tank teh. Shit, ada orang di atas. Gila. I need to make a move. Oh fuck my life. The tank back. Coming. Aku masa ni jadi sniper wolf. Ah, mati kok. Okay, okay, segi mana 12 kill. Nampaknya si Joel masih di bawah. Kenapa boleh? Masa YouTube begini, Allah. Enemy hits. Gaknya aku punya sniper ni bukannya one hit kill bah. Lebih malas. Tank coming on your way, Patron Bayu. Mana? I've been spotted. My God. Taking heavy fire. Oh shit, I've been compromised. Pick a gun the way of hopping. I need some help back. Bukan jauh aku beli ni. Kau tukar apa? Pistol? Kau belakang mau pek. Pek, dapat pek. Tuh seorang. Pek, sini mau, belakang mau, belakang mau. Okay, revive, sudah. Aku bukan medic. Oh, aku bukan medic. Depan. Oh, okay.
Ito tayo, ni menti mo team box eh, ba? Belakang kamu. Oh, jap. Oh, shit. Ada orang atas kot. Oh, fuck my life. Siapa yang mati? Okay, Zagiman. 14 kill. Wow, ada tank. We have taken objective Duff. Oh, pasal ni spawn ada E ba? Jauh eh. Lagur-lagur eh, gila. Sniping. Head shot. Woo. Oh shit. Hey. All right. Coming back. Siap. Tank is on. Tank depan tadi. Eh, dorang ada. Oh shit. Dorang ada mechanics ah. Fuck. Lawa-lawa Petron Bayu, lawa-lawa Jol. Aku kena pegang kah? Petron Bayu, I've got your back. Make sure you don't die. Kau ni umpan macam mana? Alright, nice one. Parachute. Aku sama si Jong sana. Oh shit. Kami ngara sepek. We are losing, everyone. Brace yourself. Tank spotted depan. Always na pangkon. Depan kanan-kanan. Siapa punya Kirov tu kan? Oh, tadi punya. Patron Bayu, enemy spotted. Malah mati ku. Sial, shotgunnya tu juga. Defeat. Lawa. Gila mapnya ni, basar eh. Bisyo. Ah, gila. Aku mula-mula tu legging. Oh, legging ke? Mau tukar ni, aku punya resolution ni aku dah. Oh, resolution mu kata. Tengok kita legging. Kau berapa pek kau punya resolution? 1080. 1080. Tapi game ku low lah. Adik. Eh. Ini. Wow.